Mati meri sini. Apa nak cakap sini aku? Aku suka dengan sini. Aku nak buat aluan aku sendiri. Apa kan weh? Dah. Yaish. Weh. Silek lah meri. Weh. Bodoh lah. Weh, aku. Padam. Aku buat prank weh. Padam. Weh. Bodoh padam lah. Dah lah, tak suka bodoh. Bodoh ni sensitif bodoh. Dah, kampung kat sana ni. Dah lah. Awak cuba ni ada rumah sebab. Ni ada rumah sebab. Dah. Yo kan. Pom salah ni. Pom salah. Ha? Tak kena kau. Buat. Ha? Dah. Bodoh pen dah pun. Ila apa bodoh ni? Pasal mana? Wei. Dah. Dah weh. Dah. Dah ni yang milik lah. Freh. Haa, dia menyorok yang milik yang ni. Wih, tersibu ni. Weh. Weh, Freh. Freh. Weh, Freh. Weh, banyak tak payah gaduh weh. Weh. Bila lah, Freh. Freh, weh. Weh, Freh. Free. Apa awak aku jenis ni, Free? Aku prank hang kot. Prank pun agak lah. Benda privacy pun agak. Aku tahu lah. Benda privacy tapi tak boleh lah macam ni kan. Weh. Hang main hati lah, Haji. Main hati lah. Hanya macam ni, Haji, dengan aku. Hanya aku bodoh nak gelap team saja-saja. Hanya aku tak ada otak lah. Ha? Aku buat konten lah. Ini yang tahu apa? Dan ni hang kena prank. Hang kena prank. Lu tahu. Nak prank Fahri Azri kena balik kan. Mana boleh bagi muka. Ai sebek ah. Membecek. Aiki kena prank. Nak tidur pun tak boleh ah. Tapi function aja yang tadi Fahri gaduh dengan Buyut kan. Sekali lagi. Sial. Oh my god. Wow. Ah, sial memang rancak. Abia. Muka keng. Lain kali nak prank orang, jangan pergi tahu siapa. Sek dengan cameraman dia. Yang ni pisik dengan Buyut. Pisik dengan Man. Nak prank, lepas tu pisik dengan member-member lain. Silap lah. Member-member main kat kita. Weh, Fahri. Sekejap lagi Iki nak prank. Kita prank dia balik. Lain kali nak buat prank, jangan pergi tahu siapa-siapa. Buat hansik dengan cameraman. Tak, Fahri. Lain kali nak prank dia ke? Prank-prankster. Nak prank lah kali, jangan prank-prankster. Berat tau nak prank-prankster ni. Susah gila nak prank Fahri ni. So, apa ucapan? Boleh bagi ucapan sikit? Okay, episode 1 dekat channel dia kan? Kan? Sambungan part 2 dekat channel Fahri. Siapa nak tahu part 1, boleh tengok kat YouTube Iki lah. So, hari ni aku dah puas tengok muka dia keng. Ha, okay, luar sikit cakap. Apa nak cakap? Saya sebenarnya... Malam mic kat sikit. Jangan tak dengar. Oh, mic satu je. Okey. Siap palang. Dia berbal. Saya sebenarnya saya tak tahu pula reaction dia macam tu. Tapi tu lah. Saya macam saya keng lah, geng. Saya keng lah, saya niat nak prank dia semua. Tapi lah. Saya tak tahu pun dia prank dia. Saya ingat memang gaduh putih sebab Buyut dia tak pernah gaduh dengan orang. Buyut dia jarang. Dia kalau orang tak usik dia memang tak usik orang. Tapi tiba-tiba dia usik orang. Dia macam backup lah tadi, saya macam rapluh. Dia yang jadi real tu. Sebab Fahri bergaduh dengan Buyut. Gaduh betul weh. Macam real kan. Betul real kan. Tolok-tolok semua. Memang rancuk, memang real perhabis kan. So untuk anak Johan antara Melayu campur Indonesia. Keluarlah anak Rizky bin Johan. Saya nak ucapkan. Yang kali nak prank, jangan beritahu kat Raya Leling. Sebab takut kantoi. Takut mereka main berita kat aku. Sebab kalau dia nak set prank dengan Faris, orang lain mungkin fikir. Tak rancuk kalau Faris kena. Kalau Iki pun jarang kena kan. Dia memang jarang kena. Abdul, apa pun tengok prank Iki kena. Tak ada, mana ada? Lepas tu je. Kau tengok aku mana? Lepas banyak banget. Kau tengok aku! Tak ada. Ni yang prank ni, tak ada, tak mana kan? So hari ni dia kena. Ketak tak nak? Ketak. Ada rapla. Ada rapla lah? Rapla. Rapla baru tahu rapla. Lain kali, nak set prank, hanya dengan buat kat aku, boleh buat kat orang lain. Sebab dengan aku susah kan nak buat prank. Okay, geng.
So, aduh, sakit. Part 1, part 1. Part 2 di sini. So, hampa boleh tengoklah Iki macam mana dia kena buka dia bila dia kena prank kan. Lain kali nak prank orang. Lain kali tahu kat member. Sebab member tahu yang dia ni tak pernah kena prank. Dia nak prank Farid memang kena balik lah. Mendapat. Ha. So, ada apa-apa sikit ucapan ni? Okay, geng. Yang mana saya buka YouTube channel. So, subscribe channel saya, geng. Subscribe channel saya, geng. Hampa kalau boleh subscribe. Lepas tu, hampa jangan buat aku baru ni. Ni, hampa kalau boleh subscribe. Lepas tu, hampa like. Kalau boleh video-video apa yang kami upload, semua video hampa like. Bila apa like video tu, video tu akan naik dekat recommendation video orang lain. So, siapa yang mana tengok video-video kami, yang mana sentiasa support tim Farid Aziz TV, Farid nak ucapkan terima kasih banyak-banyak sebab sentiasa support kami. Tak pernah rasa macam malas nak support mereka, tapi apa sentiasa support Farid. Farid tengok komen-komen positif yang pun dekat YouTube, Farid appreciate sangat-sangat dekat hamba. So, itu je lah ucapan Farid untuk hari ini. Okay, kedai berhu, stay di Paru Beho. Dan kena support mana hospital tak boleh repair. Dan Assalamualaikum. Ciao.